السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad Wa ala alihi wa sahbih Wa mansar ala nahjihi wa ahtada bi hadihi Wa astanna bi sunnati la yumiddin Amma ba'd Faya ayyuhal mu'minun اتقوا الله. أُوصيكم ونفسي بتقوى الله. فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وهي حمو الله. Bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Iaitulah tingkatkan ketakwaan kita dengan kita mempelajari Perkara yang awal fardu'ain yang dipelajari Iaitulah ilmu tauhid mengesahkan Allah Azza wa Jalla Kemudian mempelajari ilmu tentang hak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita menyayangi, mengikuti, beramal dengan sunnah dan menyebarkannya serta menyekat sebarang bentuk perkara-perkara yang bercanggah dengan sunnah dalam amalan kehidupan kita dan juga masyarakat. Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 26 Rabiul Akhir 1445 bersamaan dengan 10 November 2023. Tajuk yang diberi kepada kita akhlak dalam membina kerukunan kedamaian kebahagiaan rumah tangga tidak ada orang yang mendirikan rumah tangga kecuali dengan niat untuk hidup bersama pasangan berbahagia sampai ke syurga mempunyai zuriat-zuriat yang akan menyambung bersama hidup bersama dan menyambung setelah kita tidak ada tetapi begitulah kata orang langit cerah akan mendung waktu siang yang panas juga akan hujan demikianlah hidup manusia ada pasang surut ada suka ada duka maka dalam perbincangan kita hari ini ada beberapa tip nasihat panduan yang akan diberi semoga keluarga kita sentiasa bahagia keluarga anak-anak cucu kita bahagia format doa yang biasa orang dulu duduk doa, doa orang tua-tua kalau orang kahwin dikata semoga kekal ke anak cucu telah ditukar semoga kekal sampai ke syurga bahaya doa ni doa separuh jalan dia kata semoga kekal ke anak cucu boleh cucu tu ayah dengan nenek cerai berlaku sedemikian kita mengatakan walaiyaz billah. Jadi doa kita kita tukar semoga kekal berbahagia sampai ke syurga. Itu harapan itulah doa kita biiznillah azza wajalla. Berdasarkan perbincangan ini ada beberapa tip sebelum itu kita mula dengan firman Allah Taala auzubillahi minasyaitonirrajim. وَاللَّهُ جَعْلَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعْلَ لَكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدَهُ وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ Dan Allah menjadikan bagimu pasangan suami atau isteri dari jenis kamu, mana daripada mangsa manusia. Kalau ada orang kata dia menikah dengan jin payah untuk kita nak buktikan sebab tak ada saksi tak tahu siapa wali tidak ada imam yang mendaftarkannya maka kita kawinlah sama-sama manusia daripada jenis manusia bangsa tak kira jenis manusia nak menikah dengan orang putih ke dengan Arab ke asal mampu silakan tapi jenis manusia dan menjadikan anak dan cucu cici bagimu dari pasanganmu itu secara umumnya begitulah serta memberimu rezeki dari yang baik-baik surah an-nahl ayat 72 para jemaah sekalian hidup berkeluarga sebenarnya membawa kepada lebih berkat tenang dan teratur berbanding hidup bersendirian dan membujang Karena itu fitrah manusia Hubungan suami isteri yang diikat melalui perkahwinan yang sah Sebenarnya menggambarkan corak kehidupan sempurna Yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla Dan digalakkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Karena itulah sering kali saya Memperingatkan jemaah kita jadikan majlis perkahwinan anak kita mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada maksiat, tidak ada perkara yang melanggar syarak. Bersederhana, tidak membazir. Jangan sampai berhutang sana sini sebab nak menanggung kos walimah anak. Akhirnya kita juga yang susah. Hidup sebagai seorang manusia Orang Arab kata mudrij ala qadri lihafika holo kaki ikut saiz limut. Jangan dia ikut tren. Yang hura-hara ni ikut tren. Orang buat dia dewa besar, kita nak dewa besar juga. Orang pacok kemah besar-besar, kita nak pacok kemah besar-besar juga. Akhirnya butang di sana sini, kita mengatakan itu menyalahi peraturan. Nabi SAW simple saja majlis walimah dia. Yang pentingnya dimaklumkan pada masyarakat, dua orang ini sudah berkahwin. Yakfi. Di antara akhlak mulianya diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam memastikan sesebuah keluarga itu dapat menjaga kerukunan, kebahagiaan dan kedamaian rumah tangga ada beberapa perkara. Yang pertama, saling menghormati antara suami isteri dan ibu bapa masing-masing. Suami isteri menghormat menghormat, mu ayah mertua menantu juga dihormati. Pasangan suami isteri mestilah bergaul dan saling bekerjasama untuk menjaga kebajikan dan menghindari keburukan. Kedua-duanya hendaklah bertolak ansur dan saling memahami. Pergaulan yang baik tidak hanya dalam soal makan minum, pakaian dan tempat tinggal, lebih dari itu ialah soal kesetiaan tanggungjawab bersama dalam mendidik anak-anak dan menguruskan rumah tangga. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam inna min akmalil mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa altafuhum bi ahli. Rawahu Tirmizi. Sesungguhnya termasuk orang yang paling sempurna imannya adalah orang yang paling baik akhlaknya dan paling lembut terhadap keluarganya. Hadal hadith rawahu Tirmizi. Qala Syekh Shuaib sahih li ghairihi. Lembut di sini bukan makna tak ambil peduli. La. Maknanya kita letakkan anak kita di bawah kasih sayang, didikan dan jagaan daripada kecil dia jaga kita jaga dia makan minum pakaian sekolah akhlak dan yang penting menjaga ibadat anak-anak jangan tinggal solat reti baca Quran pandai fardu ain yang perempuan ditambah lagi dengan jaga aurat daripada kecil dididik jangan tunggu besar lebih membahagiakan lagi ialah suami isteri yang saling menghormati ibu bapa pasangan masing-masing. Ini ada setengah orang sayang ke anak mak dia marah ha, dia balas dengan tok tua ada juga perangai lagi tu siapa mereka tak benar isteri balik ke rumah mak dia sebab menantu balah dengan mak kita kata mak dia biar dia dia balik awak tak segi mu seorang sudah lah apa nak kait dengan anak cucu orang ini pun perangai juga bergaul dengan mereka dengan mengucapkan kata-kata yang baik mendahulukan pelan mereka selaku orang yang lebih tua menunjukkan sikap sedia berkhidmat merendah diri dan berperasaan belas kasihan bersesuaian dengan jasa dan pengorbanan mereka sejak kecil hingga dewasa bini hak mu sayang tu anak orang mak dia ayah dia jaga daripada kecil dengan penuh kasih sayang bila jadi bini awak dia diputuskan dengan hubungan keluarga kita kata inilah menantu yang karut. Dan jangan lupa bagi pihak bapak ibu mertua juga bertoleransi dengan anak cucu dengan menantu. Ada setengah mak ni, eih jangan main. Boleh tahan juga laser dia kepada menantu sampai kawan tu merah muka balik kampung asyik kena sindir aje. Sebabnya apa? Sebab menantu yang tidak direstui dia duk tanda anak orang lain anak dia mengorak dengan orang lain di you ataupun jumpa tempat kerja balik-balik buat balik kerja lain mak tak setuju sampai ketua setiap kali menantu balik disindir kita kata ini pun orang tua yang tak kerti adab bila kita nak suruh orang hormat kepada kita kita hormatlah pada orang nak suruh menantu sayang dengan kita kita sayanglah dengan menantu ini dia aku orang tua aku mak mertua kau sayang aku tapi dia asyik duk lezer kawan tu buat apa saya dengar cerita ada orang perempuan, perempuan ni tak berani balik rumah mertua turun kereta dah kena dah dia tunggu kat tangga tengok beg warna apa pakai kasut warna apa turun-turun sindir terus oh baru ni beg merah hari ni beg hitam pula dia tak tahu yang menantu dia ni pun bekerja pegawai cikgu ada duit bukannya rampah duit anak awak seorang ini di antara perkara yang mengkucak-kacikkan rumah tangga sebab campur tangan kuasa besar kuasa besar dunia ni dalam dunia ni ada PBB yang mencelarukan umat di Palestin asyik guna kuasa veto je yang mencelarukan rumah tangga anak-anak campur tangan orang tua ini juga berbahaya ibu-ibu dengar ada setengah orang ni marah kalau mau menikah juga dengan budak ni, "Mau jangan sentuh mayat aku." Kita kata subhanallah, sombongnya awak. Kita kena belajar ilmu qada dan qadar. Kita boleh usahakan supaya anak ni setuju dengan calon yang kita cari, boleh. Tapi kalau sudah ditakdirkan mereka berkahwin juga dengan calon yang dia pilih, kita terima akur itu takdir Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi tak mau terima takdir sampai mereka aku mati jangan sentuh mayat aku. Awak ingat mayat awak tu wangi sangat masuk dalam kubur lepas 3 hari ulat je makan. Jadi kita sombong yang menyebabkan kita akan disombongi oleh orang. Kita balik semula kepada kita sebagai anak. Sikap kita kepada orang tua cukup besar. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah berfirman dalam surah Al-Isra ayat 23 وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما dan Tuhanmu telah memerintahkan agar engkau jangan menyembah selainnya jangan syirik dan hendaklah ihsan berbuat baik kepada ibu bapa jika salah seorang antara keduanya atau dua duanya berusaha sampai berusia lanjut dalam pemeliharaanmu maka sekali-kali janganlah engkau mengatakan kepada mereka perkataan uh mak suruh buat apa bahasa orang tua ni cerewet macam-macam mulut jawab Uh, sepatah pun sudah dikira derhaka bagaimana kalau lah kamu juga beletik kepada mak sendiri lagi dahsyat dan janganlah engkau membentak keduanya jika kau sebaliknya ucapkanlah kepada nyawa perkataan yang baik tip yang kedua mengukuhkan kasih sayang pasangan suami isteri adalah berazam dan berusaha untuk mewujudkan perasaan rahmah dan mawadah Sebagai contoh, suami mengasihi isteri dan anak-anak, demikian pula isteri mengasihi suami dan anak-anak. Selanjutnya anak-anak mengasihi ibu mengasihani ibu bapa sebagaimana mereka dikasihi. Dalam hadis At-Tirmizi, khairukum khairukum li ahlih wa ana khairukum li ahli. Nabi SAW mengatakan sebaik-baik kamu orang yang paling baik terhadap keluarganya dan aku adalah orang yang paling baik terhadap keluargaku. Rawahu termizi bisa ada din Jadi kasih sayang buatlah apa saja dengan perkataan-perkataan duduk dengan isteri sebutlah sekali sekala panggillah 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 yang manja-manja jangan duduk mokmu mokmu tua pak muda duduk main mokmu pokmu panggillah sekali nama-nama perkataan-perkataan yang orang panggil nampak romantis sikit ah ha, biar betul ni dak ni panggil panggil tapi kita lah ni tak tahu romantis ke tidak isteri panggil abah panggil ayah ke suami tak romantis langsung abah apanya pak suami awak suami ke panggil ke bini pun ibu ibu lai ibu panggil ke bini ini di antara keajaiban dalam masyarakat kita tukarlah panggil-panggilan yang sesuai isteri panggil isteri suami panggil suami jangan panggil ayah ke suami lemah jadi semangat yang ketiga adalah berpandukan kepada hukum Allah Azza wa Jalla. Kerukunan rumah tangga mesti dibina di atas dasar syariat Allah Taala. Yang dimaksudkan hukum-hukum Allah itu adalah ketentuan yang Allah turunkan kepada manusia meliputi semua urusan kehidupan mencakupi soal akidah. Kita berpandukan pada akidah yang benar, mengikut sunnah, mengikut ahli sunnah yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sudut syariat ibadat kita yang betul ikut sunnah jangan duk ikut ajaran sesat yang pelik-pelik ibadat mari kita tak tahu zikir apa mengatik siapa cabut ke apa ni serba apa ada dan akhlak yang mulia maka itu di antara kewajipan kita kena belajar ilmu yang jelas maka Allah SWT sebut summa ja'alna ka'ala syari'atin minal amri fattabi'ha ikut syari'at wala ahwa alladhina la ya'lamun Jangan pergi ikut keinginan hawa nafsu orang-orang yang reka-reka ibadat. Dalam dunia ini banyak mereka. Selain daripada mereka passion, mereka model. Mereka juga mereka ibadat. Ini yang berbahaya. Surah al Jasiyah, Jasiyah ayat 17. Yang keempat berlaku adil. Islam telah menghalalkan laki-laki berkahwin sehingga empat orang isteri dalam satu masa sebagai cara untuk menyusun semula sistem kehidupan berkeluarga yang mana pada zaman jahiliah keadaan kucak kacir dan merosakkan keturunan dan keharmonian. Dulu orang pakai menikah tak tahu ke apa, macam kambing dengan lembu begitu ya. Tapi Islam had tak lebih daripada empat orang. Itu pun kota banyak kosong lagi, tak ada duk apa-apa. Yang ada seorang dua pun ada yang berani, ada yang sembunyi, yang sembunyi kita nasihatkan supaya daftarkan isteri dan anak-anak awak. Sekarang ni berapa ramai anak yang dikira tak sah taraf. Bukan sebab tak kahwin, sebab bapak dia sembunyi akhir kali tidak didaftarkan. Ini tolonglah nanya bila ayah dia mati kesian. Orang okay, tak tahu pun dia menikah. Bila ayah pak cik ni mati, budak-budak mari jojo nak gimana awal? Tengok abah. Kata abah mati. Eh, terkejut mak cik tuan rumah ni. Pok mu ada anak kecil. Ah, ini masalah. Berlakulah pertikaian, tak iktiraf. Mari rumah kita sini pondok ni. Kesian tengok budak kecil. Kalau saya sebut nama kampung tu tahu kampung sini. Ayuh dia toke. Abang-abang anak isteri pertama rampas semua harta. Dia kata tak ada hak budak ni sebab ayah dia tak pernah mak maklumkan dia ada anak tengok soal anak bin dia tak mau iktiraf kita kata alladziina yaakuluna amwaal al-yataama zulman Inna innama yaakuluna fi butuhihim naara orang yang makan harta anak yatim secara zalim maka api neraka sama ada dia bagi pusaka dengan baik atau dia tunggu api neraka di akhirat wal a'yazubillah itulah nasihat kita puncanya kesalahannya ayah sembunyi yang menyebabkan anak tak iktiraf adik-beradik harta dinafikan kita kesian tiga tiga pihak kesian kepada ayah sebab tidak adil kepada anak-anak kesian kepada anak yang tua-tua yang besar sebab merampas harta anak yatim kesian kepada anak yatim kehilangan harta sedangkan ayah dia tinggal banyak punca punca kita tidak berlaku adil bini pandai susuk pandai tapi tidak ada tanggungjawab tentang hak isteri yang kedua, yang ketiga, yang keempat dan anak-anak yang dilahirkan. Karena itulah Sok -so Koba mari tanya saya. Dia kata apa penasihat pandangan Abu Anas tentang uh, orang kahwin sembunyi? Saya kata orang ini penakut. Tak sepatutnya dia kahwin sebab dia takut. Ah ramai juga guru kosak mari. Dia kata gua nak baking itu. Kita kata tidak baking sian anak-anak. Baik para jemaah sekalian Berlaku adil Kalau ada isteri ramai berlaku adil Kalau isteri tak ramai pun berlaku adil Kepada isteri dan juga anak-anak Kadang-kadang bini minta piti tak sibuk Kawan minta Oi, Bukan main satu meja dia belanja Sekali-sekala bini kata bang Kita ni lama dah tak pergi makan di restoran yang sedap tu Tak ah, Masuk diri Masuk malah Dengan bini celik matanya kata malah kawan tu Kawan ajak Oh tak apa Kawel belanja belako malam ni. Ha tengok. Belagak lebih tapi dengan anak-anak sendiri. Bakhil Ini juga contoh tidak adil. Sama juga ibu bapa, bapak ke ibu tak adil pada anak-anak kalau dia bagi harta senyap-senyap. Anak duduk dekat dia, duduk gosok beti hari-hari pagi ni, bagi gitukan nama senyap-senyap di jabat tanah. Bila mati anak-anak tanya mana kebun kita, mana ni? Semua nama aku belako. Orang lain terbalik kosong. Ini berlaku kezaliman terhadap keluarga sendiri tidak adil kalaulah harmoni pada zahir tapi huru hara anak-anak selepas bapak sudah tidak ada huru hara atas dunia ayah bergelumang dengan malaikat dalam kubur apa yang kamu buat apa yang kamu tinggal kepada keluarga kamu yang tidak bertanggungjawab sampai begini sekali yang kelima hendaklah bersikap berlapang dada lemah lembut dan pemaaf Kehidupan berumah tangga tidak selalunya hidup dalam ketenangan. Ada ketikanya timbul perasaan benci, marah, cemburu disebabkan sesuatu keadaan. Oleh itu Allah Subhanahu taala peringatkan dalam surah An-Nisa ayat 19, fa in karihtumuhun fa asa an takrahu syai'an wa yaj'al Allahu fihim khairan, kasi, fihi khairan Jika kamu tidak menyukai mereka, kerana sebab apa isu, sabarlah kerana boleh jadi kamu tidak menyukai sesuatu padahal Allah menjadikan kebaikan yang banyak pada benda sabar sekejap adalah tu masa Allah Taala nak tenangkan dalam hadis Nabi sallallahu Nabi kita bersabda la yafruq mu'minun mu'minatan jangan suami menghina isteri in kariha minha khuluqan radiya minha akhar kalau kita tak suka dengan satu benda banyak lagi yang kita suka hadis rawahu muslim sebab itulah kadang-kadang kita waktu kita baik, oh macam belangkas. Waktu dah marah macam syaitan jadi. Seorang okay, perempuan budak mari bawa kecil anak, tiga orang setengah dia bawa anak. Mari jumpa saya. dia kata ustaz, tolong doa okay, kebahagiaan kami. Kita kelihan anak tiga orang. Hak tangi ni tiga orang, setengah lagi nampak bonyah tu. Hak sekitar ke setengah lah tu, munggah dua lepuk lagi tak tobik kata pelakmu ni macam mana sejak bila awak tak bahagia dengan suami ni sejak kahwin kata ni tiga setengah dah ni anak ni tak kahwin dia kata waktu dia baik Allah wakbar tak baik sangat dia tapi waktu dia mengamuk waktu dia gila orang panggil macam gila lah gila tak khabar nyokato kita macam-macam nyesepak -macam, kita kata inilah perangai manusia yang yang tidak ada keimanan kepada Allah SWT ataupun tidak ada akhlak yang baik sabar-sabarlah banyak maaf. Kita ni banyak salah. Kita buat salah kepada orang, orang buat salah kepada kita Tak boleh maaf. Tapi kita dengan orang asyik celik mata je. Maka banyak belapan dada, wallahu afu wa Ala tuhibbun an yaghfira lakum wallahu ghafurur rahim. Danlah mereka memaafkan dan belapan dada, apa kamu tidak suka bahawa Allah mengampuni kamu dan Allah Maha pengampun lagi Maha penyayang. Surah An-Nur ayat 22 yang keenam dan yang terakhir sabar dan tabah menghadapi ujian. Jadi kita banyak bertabah bila ditimpa musibah, sama ada banjir ke, musibah apa saja, sakit. Yang banyak sekarang ni ujian kesakitan. Karena itu kita tubuh tabung kita ni untuk meringankan bebanan orang yang ditimpa kesakitan, lebih lagi sakit kronik. Ada suami jaga isteri sampai 4 5 tahun. Nak pergi mana pun tak boleh. Anak-anak dah tak ada duduk di luar negeri, duduk kawasan luar kawasan. Suami jaga, nak semaya pun kena jaga, nak pergi tandas kena jaga. Sebaliknya macam tu juga, isteri pun tak nak pergi mana jaga suami. Kita kata ketika itu hanya mawaddah, hanya rahmah yang ada dalam diri. Kalau tak ada rahmah, ada juga yang tak tahan hati sama ada dia bercerai ataupun dia lari kita kata ini di antara ujian Allah SWT jadi kita bermula daripada kerukunan rumah tangga kita iaitulah kita kena banyak sabar ketika menghadapi ujian sebagaimana kata orang hidup berumah tangga ibarat kapal kecil di tengah lautan sentiasa di lambung ombak ada kalanya cuaca tenang ada kala cuaca apa ni beralun maka kita sabar jangan mudah mengamuk jangan sekali-kali kalau berlaku kes direport kepada Facebook ataupun Twitter atau alat-alat lain nak marah ketua laki tulis Facebook. Macam-macam dia tulis, satu dunia tahu. Oh, mak dia kalau dengan laki dia tu. Suami nak marah bini tulis itu juga tak payah. Kita ada nombor telefon masing-masing, berunding, bercakap, berbincang. Tak pakai juga, kita panggil mak ayah mari campur tangan sementara, panggil lantik hakam penasihat. Tak cukup juga ada unit counselling di pejabat agama, kita pergi di sana, carilah penyelesaian, carilah perdamaian, jangan pegang kata-kata budak-budak kalau boleh kelahi kenapa nak baik ini bahasa budak Facebook dia kata kalau boleh kelahi kenapa nak berunding kenapa jadi itulah bahasa yang mengaruh meng zaman kita hari ini jadi kita para jemaah sekalian pada hari ini masih saat ini kita masih lagi berhadapan dengan serangan Yahudi kepada saudara kita di Palestin di Gaza jadi tuan-tuan jangan lupa sentiasa mendoakan mereka tabung-tabung Palestin holorkanlah kita nak pergi tak mampu tapi biarlah kita mampu untuk mengholorkan bantuan mengholorkan sumbangan paling utama sekali jangan lupa berdoa kepada Allah Subhanahu Taala sama ada imam doa dalam kuluk naqunut nazilah ketika solat ataupun kita doa selepas solat ataupun kita doa waktu mana saja selitkan Allahumma sur ikhwanal muslimin fi Palestin masuk sepatah pun ada prihatin Allahumma alaika bil yahudil ghasibin az-zalimin ya Allah ambillah tindakan ke atas Yahudi yang zalim Yahudi yang ganas yang telah membunuh umat Islam di Palestin dua patah ini menunjukkan keprihatinan kita kepada saudara kita yang sedang dilanyak oleh Yahudi oleh Zionis laknatullahi alaihim semoga Allah taala turunkan bala bencana yang besar ke atas penzalim-penzalim di seluruh dunia ya rabbal al alamin pada Jumaat sekian pada hari Jumaat dan hari yang lain sentiasalah kita berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi al ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima